Kemudian hadis yang ke-10 bahaya kemewahan. An Ali ibn Abi Thalib yaqul inna la julusun ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil masjid id tala'a mus'ab ibn umair ma alayhi illa burdatun lahu marq'atun bi farwin falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بكى للذي كان فيه من النعمه والذي هو اليوم فيه ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف بكم اذا غدا احدكم في حله وراح في حله ووضعت بين يديه صحفه ورفعت اخرى وسرتدتم بيوتكم كما تستر الكعبه قالوا يا رسول الله نحن يومئذ خير منا اليوم نتفرغ للعباده ونكفى المهنه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أنتم اليوم خير منكم يوم إذن رواه الترمذي بي. daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu berkata. bahawasanya kami sedang duduk bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam masjid. tiba-tiba tiba-tiba datang Mus'ab bin Umair dan tiada di atas badannya kecuali hanya sehelai selendang yang bertampung dengan kulit. Tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat kepadanya, baginda menangis dan menitiskan air mata. Tuan-tuan, hadis ini diriwayatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam juga termasuk daripada khulafa ar-rasyidin yang keempat menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meriwayatkan kurang lebih 20 hadis eh sebagaimana yang disebutkan eh, yang disepakati oleh Imam Bukhari dan Muslim dan 9 hadis dalam Sahih Bukhari dan 15 hadis daripada eh, Sahih Muslim. Tuan-tuan eh, maksudnya di, di kalangan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam kebanyakannya akan meriwayatkan hadis bezanya banyak ataupun sedikit. Syaikh Ali bin Abi Talib meriwatkan hadis ini. Kami sedang duduk satu hari bersama dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiba-tiba datang Musa bin Umayy. Tuan, -tuan, siapakah Musa bin Umay? Musa bin Umay merupakan sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana dulunya merupakan orang yang Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan begitu banyak kemewahan, kesenangan, limpahan harta dan dipakaikan oleh ibunya dengan pakaian-pakaian yang mewah wangi-wangian yang mewah sehingga dalam riwayat menyebutkan tidak ada mana-mana wanita yang berada di Mekah ketika itu melainkan akan bercakap tentang Musa' bin Umair, orang yang hebat eh? orang yang mendapat kedudukan dan mendapat pengaruh eh? dan Sayyidina Musa' bin Umair merupakan orang yang pertama Salat Jumaat di Madinah Munawarah kerana dia orang yang pertama dihantar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah dan mati dalam peperangan Uhud eh? mati dalam peperangan Uhud dan dialah merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana apabila dia meninggal dunia kain kafannya tidak mencukupi untuk dikafankan Tuan-tuan, apabila Nabi, dia masuk dalam majlis masjid Nabi SAW, Nabi melihat kepada apa yang dipakai oleh Mus'ab bin Umay. Nabi menangis dan menitiskan air, air mata. Para ulama berbeza pendapat. Apakah yang menyebabkan Nabi SAW menangis? Pendapat yang pertama sebagaimana dalam hadis ini mengatakan kerana mengenangkan. Sina Mus'ab bin Umay ini ketika mana berada di Mekah, orang yang begitu hebat. Dipenuhi dengan kesenangan, kemewahan akan tetapi apabila dia mengikut Nabi berhijrah ke Madinah Nabi menghantar dia ke Madinah Lalu dia memilih untuk hidup dalam keadaan yang begitu sederhana Membuang segala harta kemewahannya Pendapat yang kedua mengatakan perbuatan Nabi menangis Kerana melihat kepada di kalangan sahabat Nabi Ada lagi di kalangan mereka yang sanggup Hidup dalam keadaan yang begitu zuhud hidup keadaan-keadaan yang begitu sederhana kerana menjaga tauhid. Tonton apa kaitan menjaga tauhid dengan harta? Kerana pada adatnya, eh? pada adatnya mengatakan Nabi SAW mengatakan sebagaimana dalam hadis ini akan menyebutkan kemewahan kesenangan harta itu seringkali akan menyebabkan manusia sukar melaksanakan ibadah ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu apabila Nabi SAW melihat Musa bin Umai Nabi menangis Nabi berpaling kepada para sahabat Nabi bertanya kepada para sahabat Kaifabikum Bagaimana keadaan kamu pada suatu hari nanti Apabila kamu dilimpahi oleh Allah SWT Dengan begitu banyak kemewahan, kesenangan Sehingga kamu keluar pada waktu pagi dengan pakaian yang lain Keluar pada waktu petang pula memakai pakaian yang lain Diangkat kepada kamu satu hidangan Diletakkan pula hidangan yang lain Rumah-rumah kamu dihiasi dengan perhiasan seumpama dihiasi di Kaabah dengan kelambu Kaabah. Eh? Tuan-tuan, pada hari ini, sejak daripada na zaman Nabi, sehinggalah pada hari ini, Tuan-tuan, eh? dikekalkan begitu. Eh? Bahkan rutin setiap tahun, eh? setiap kali hampir musim haji, akan ditukar kiswah Kaabah itu. Eh? Kiswah Kaabah bukan kecil-kecil harganya, Tuan-tuan. Kain itu tidaklah semahal benang yang mengukir ayat-ayat suci al-Quran kerana diperbuat daripada emas yang tulin ha? Subhanallah. Baik. Apa yang Nabi sebutkan ini gambaran kepada keadaan pada zaman kita. Yaitu ha? apabila nikmat pada zaman kita begitu melimpah ruah tuan-tuan. Berupa makan minum sebagai contoh, tak pernah putus. Ha? Walaupun tidaklah semewah, walaupun tidaklah semahal Makanan kita boleh makan setiap hari berbanding orang-orang lain Tapi tetap ada Alhamdulillah syukur pada Tuhan Bahkan kita tak mendengar lagi di tempat kita Tak tahulah barangkali ada orang mati kebuluran Tak ada lah kot eh? Maksudnya tak ada, tak ada makanan nak makan sehingga mati kebuluran Tak pernah ada lagi tuan-tuan Setakat yang kita tahu di tempat kita lah Tak tahulah kalau pedalaman mungkin ada Menunjukkan kemewahan Kesenangan Kurniaan Allah SWT kepada kita Begitu juga dengan nikmat-nikmat yang lain yang Nabi sebutkan berupa uh, pakaian, berupa perhiasan uh, pakaian tuan-tuan Sebagaimana Sayyidina Musa'ab bin Umair tadi menyebutkan Ketika mana berada-berada di Mekah dipenuhi dengan kemewahan Tetapi tuan-tuan penghujung kepada kehidupannya Dialah orang yang mana apabila ditutup kepalanya untuk dikafankan Kakinya ter terdedah, kakinya terbuka Apabila ditarik kain kainnya untuk ditutup bahagian kaki kepala yang terbuka. Tuan-tuan. Begitu bersederhana zuhud kehidupan para sahabat. Ha? Sehingga tuan-tuan ada di kalangan sahabat Nabi yang lain juga yang sering kali datang solat berjemaah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi Nabi melihat dia tergesa-gesa balik setiap kali solat. Nabi bertanya apa yang membuatkan kamu tergesa-gesa wahai sahabat. Lalu sahabat tadi menceritakan Wahai Rasulullah, sungguhnya aku dan isteriku hanya ada satu sepersalinan pakaian. Yang mana kalau aku datang solat bersama orang kamu, isteriku di rumah tidak berpakaian. Selesai solat aku bergas pulang ke rumah memberikan kepada isteriku pakaian dan ketika isteriku solat aku tidak berpakaian. Subhanallah tuan-tuan itu dua kisah yang mana sangat-sangat menyayat hati tuan-tuan ada orang yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala sahabat Nabi kita belum sampai ke tahap itu tuan-tuan Bahkan kita mungkin pakai yang melimpah ruah Nikmat makan yang tidak pernah putus Bahkan apa nak makan kita boleh makan ha? Walaupun kita kata makanan mewah tu sekali-sekala boleh makan Tapi tetap ada, Alhamdulillah Berbanding dengan sahabat Nabi SAW Lalu setelah Nabi SAW menceritakan demikian Apa jawapan para sahabat tuan-tuan? Sahabat mengatakan tentulah kehidupan kami, wahai Rasulullah pada hari itu lebih baik daripada hari ini para sahabat nak menyebutkan bahawa mereka hidup dalam keadaan susah lah mereka hidup dalam keadaan yang serba kekurangan nak dibandingkan kalau itulah bayangan ataupun takdirnya kepada kami suatu hari nanti yang kami akan dilimpahi oleh Allah SWT dengan nikmat pakaian, nikmat makan minum nikmat harta yang begitu banyak tentu kehidupan kami pada hari tersebut lebih senang pada hari ini apa yang kami akan buat Kami akan menumpukan kehidupan kami Hanya kepada ibadah semata-mata Subhanallah tuan-tuan Kalau kita tuan-tuan Apa agaknya jawapan kita Di hadapan Nabi SAW ha? Baik saya, baik tuan-tuan Apa agaknya jawapan kita Kalau takdir Allah Subhanahu SWT memberikan Limpahan rahmat, kurniannya, harta kepada kita Yang mana tak memerlukan kita lagi bekerja Tak perlu bekerja dah kita yang hari ini sibuk tuan-tuan pergi pagi kadang sebelum subuh dah keluar, kan? Malam maghrib baru sampai rumah, kadang lepas maghrib pun ada. Kerana apa tuan-tuan? Kerana mencari rezeki. Sibuk tuan-tuan. Ha? Tetapi bagaimana agaknya kalau sampai satu masa tak perlu lagi bekerja kerana nikmat harta begitu banyak. Apa agaknya amalan yang kita akan penuhi kehidupan kita? Mungkin di kalangan kita akan Penuhi masa sebagaimana... ...perjawapan para sahabat akan menumpukan kepada... ...ibadah semata-mata. Takkan fikir hal-hal lain. Ha? Kerana kami tak perlu disibukkan urusan dunia. Tuan-tuan. Ha? Tetapi tuan-tuan Nabi mengatakan bahawa... Ha? ...bahkan kehidupan kamu pada hari ini lebih baik... ...daripada keadaan kamu pada hari itu. Nabi mengatakan keadaan kamu pada harinya... ...dalam serba kekurangan... Dan serba ketidakcukupan ini jauh lebih baik Daripada kehidupan kamu pada padahal Pada itu yang serba Serba kemewahan Serba, serba banyak melimpah ruah Kerana apa tuan-tuan? Kerana disebutkan bahawa penjelasan hadis ini Kerana kebiasaannya Kemewahan hidup banyak menghalang Seseorang itu daripada melaksanakan Ibadah kepada Allah SWT Kebiasaan manusia tuan-tuan Apabila senang maka sukar untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sebelum ini berniaga kecil-kecilan sempat datang berjemaah solat di waktu di masjid. Tapi bila dah berniaga maju sikit peniagaan pun mula berkembang, eh, ha? cawangan pun ada berapa cawangan dah? Dah tak sempat tuan-tuan. Daripada lima solat berjemaah datang tiga saja, dua dah waktu dah, dah tak ada. Ha? walaupun kita kata bukanlah satu kemesian solat berjemaah di masjid boleh solat berjemaah di mana-mana tapi itu pun merupakan satu perkara yang menghalang mana lebih baik kita solat berjemaah di masjid yang pahalanya insya Allah lebih banyak berbanding kita solat berjemaah dua orang, tiga orang Tuan -tuan, itu dalam bab satu contoh apatah lagi dalam bab-bab yang lain dalam keutamaan kita ha? menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala kerana itu tuan-tuan disebutkan dalam penjelasan hadis Segala yang kita miliki kalaupun tidak melebihi keperluan Namun ianya sudah mencukupi Tetapi bila dibandingkan dengan kehidupan para sahabat Kita jauh lebih mewah daripada mereka Sedangkan ibadah kita sangat jauh ketinggalan Kita Alhamdulillah tuan-tuan ibadah kita banyak eh, Ibadah kita kurang nak dibandingkan para sahabat Mereka hidup dalam serba kekurangan Tetapi takwa mereka, ibadah mereka tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sibuk untuk menambahkan lebih banyak lagi Tidak ubah seperti apa yang pernah disabdakan Oleh Rasulullah SAW Seandainya seorang anak Adam itu Telah mempunyai satu lembah emas Dia berhasrat untuk mencari lembah yang kedua Sehinggalah ia dimasukkan ke dalam tanah Tuan, hakikatnya begitu Ha? kalau manusia ini dikurniakan Allah Subhanahu wa taala dengan satu kurniaan satu kekayaan berupa satu bukit lembah emas ni, payah pahan lembah satu bukit emas satu gunung emas tu menjadi milik kita apa agaknya harapan manusia ketika itu dia berhasrat mendapat lembah yang kedua gunung yang kedua bukit yang kedua dapat yang kedua berhasrat lagi bercita-cita lagi nak ke titik keempat dan seterusnya tuan-tuan Sehingga bila dirasakan cukup Apabila kematian menjemputnya Maksudnya kalau tidak ada rasa kona'ah Rasa bersyukur di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala maka sampai bila-bila pun tuan-tuan tidak akan rasa pernah cukup kecuali apabila kita manjatkan pujian dan syukur kepada Allah dapat banyak alhamdulillah syukur pada Allah kita boleh infakkan lebih sedekah lebih dapat sedikit alhamdulillah syukur pada Allah anda tak boleh beramal dengan amalan yang sekadarnya Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menerima Begitulah gambaran yang sebenar terhadap ketamakan manusia dalam menghimpunkan harta kekayaan Ia senantiasa mencari dan menambah sehinggalah ia menemui kematian Maka ketika itu barulah ia sedar dirinya dengan seribu satu penyelesaian Tetapi tidak, tapi di saat itu sudah pun tidak berguna lagi penyelesaian ha? Kerana itu tuan-tuan dalam hadis yang lain Nabi SAW menyebutkan Inna akhafu alaihi ummati Sebenarnya apa yang aku takutkan kepada umatku Bukanlah Apa nama ni Kekayaan Bukanlah kepada Kita kata dari sudut eh, aku, Susahnya mereka akan Tetapi aku takut kepada mereka Apabila mereka tidak berjaya Mengatasi ujian kepada Keseronokan dunia Mengatasi kepada keasyikan dunia Mengatasi kepada kenikmatan dunia Itu apa yang Nabi SAW bimbang sehingga menjauhkan manusia daripada melakukan banyak ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala